Tuan-tuan dan puan-puan, dunia kata, dulu dunia tak pernah kata Perdana Menteri Malaysia curi duit. Waktu saya waktu Tun Hussein, waktu Tun Razak, waktu Tunku Abdul Rahman, pernahkah kita dengar cerita kapal layar bernilai 1 bilion ringgit dirampas oleh Amerika Syarikat? Pernah kita dengar tak? Tak ada. Baru kali ini kita dengar kapal Indonesia tangkap kapal kita, serak dia rampas kapal kita. Dan dia lepas itu dia cerita berkenaan dengan wang yang diselewengkan oleh Datuk Seri Najib. Minta maaf lah, saya batuk sikit. Saya cakap pelan-pelan lah. Boleh ya? Tak pernah berlaku di zaman Tunku Abdul Rahman, Tun Razak, Tun Hussein, zaman saya pun tak pernah berlaku Indonesia Indonesia buat laporan